ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار yang saya muliakan jemaah yang bersama-sama hadir ke masjid pada tengah hari-hari ini tujuannya iaitu untuk menunaikan salat fardu Jumaat dan ada yang berada di dalam ruang salat ada yang masih lagi melakukan persediaan mengambil wuduk ada yang masih lagi dalam perjalanan, ada yang mencari tempat untuk meletakkan kenderaan dan ada lagi yang masih lagi belum bergerak daripada tempat masing-masing sama ada kediaman ataupun tempat kerja. Alhamdulillah. Kepelbagaian tindakan yang dilakukan yang saya sebut sebentar tadi tujuannya hanya satu iaitu untuk bergegas iaitu untuk bersegera melaksanakan ibadat salat fardu Jumaat. Salat ini al-maskilian adalah merupakan satu tuntutan iaitu berbentuk pelaksanaan. Apabila kita sebut pelaksanaan ini iaitu yang kita lakukan, yang kita buat. Yang mana yang kita lakukan, yang kita buat, yang kita laksanakan, yang berkait dengan tuntutan agama, ini adalah merupakan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala kepada setiap seorang yang meletakkan iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka bermulalah pelaksanaannya. Iaitu apabila kita beriman kepada Allah Maka selanjutnya iaitu pelaksanaan Untuk kita merilasasikan Ataupun kita panggil membuktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu SWT Pada tengah hari-hari ini sebelum Khatib dan Tuan Bilal Mengumandangkan azan bermulanya masuknya waktu salat Jumaat Kita nak bincang sedikit bagaimana untuk kita dapat semangat untuk kita melaksanakan tuntutan iman kita yang kita nak lakukan sepanjang kehidupan yang kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu pelaksanaan ini yang kita panggil sebagai istiqamah cuma tajuk ...pengurusan surau pada tengah hari-hari ini... ...kebetulannya... ...pelaksanaan ataupun istiqamah ini... ...berlaku selepas daripada bulan Ramadhan. Maka tajuknya terarah kepada... ...iaitu selepas Ramadhan ataupun bahasa canggih sikitlah... ...kita panggil pasca Ramadhan. Jadi bagaimanakah gerakan kita... ...untuk kita melaksanakan tuntutan iman kita... ...iaitu selepas daripada Ramadhan... Supaya iman kita diiktiram sebagai hamba Allah yang bertakwa, hamba Allah yang saleh, ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya pada hari akhirat kelak. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat 125. Apabila kita sebut firman Allah ini, Al-Quran ini, dia dipanggil sebagai dalil nakli. Itu dalil yang bersandarkan apa yang Allah subhanahu wa ta'ala beritahu kepada kita. Dia ada dalil, iaitu dalil akli yang kita fikir dengan sendiri kita guna akal. Sebagai contohnya, dalil aklinya, kita kata kalau ambil wuduk tersebut, boleh menyebabkan muka kita bersih kerana guna air guna akal maka kita nampak bersihnya itu akal ini nakli daripada al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam al-Quran Bismillahirrahmanirrahim yang berbunyi wa may yuridillah ayyahdiyahu sadrahu lil-islam dan sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala menghendaki dia ini ya dapat hidayah dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala diri dia iaitu dah ada dah ada ni diri manusia lah tempat perasaan manusia tempat keinginan manusia tempat hasrat manusia tempat azam manusia tempat kemahuan manusia dia datangnya daripada dah ada iaitu dalam diri manusia Yashrah sadrahu lil islam Apabila seorang hamba itu Allah Subhanahu wa taala kehendaki dia ini ke arah Islam, salat jemaah lah. Ada tengah hari hari ini, puasa bulan Ramadan. Ya mengeratkan satu rahim baca Quran, buat fardu haji, apa-apa perkara yang dikaitkan dengan tuntutan amal ibadah ini, yasrah Sadarahu lil Islam, iaitu dada dia, diri dia tu rasa dengan nak buat amal ibadah itu dia rasa selesa terbuka tidak ada masalah. Ha, contohnya depan saya ni tu haji ni dia jemaah tetap surau ini. Kalau ustaz tu kuliah maghrib sampai ke pukul 9 pun dia okey je. Dia okey lapang tak ada masalah pun. Dia datang nak berbuka puasa tiba-tiba makanan habis dia okey je tak ada masalah. Sebab dia datang bukan nak makan. Dia datang untuk beribadat kepada Allah. Ada makanan, dia makan. Dia memang terbuka. Tidak ada masalah. Sama sebagai contohnya, isteri dengan suami. Suami menganggur ke, tak menganggur ke. Suami muda ke, tua ke, sakit ke, sihat ke. Bagi duit ke, tak bagi duit, dia okey je. ini dia panggil, Yashrah Sadrahu Lil Islam. Diri dia dengan agama ini, dengan amal ibadah dia tidak ada masalah. Tukarlah bila masjid sesiapa pun dia tak ada masalah kerana dia bukan beriman dengan Bilal. Contohlah. Lah, dia bukan beriman dengan imam. Dia beriman kepada Allah. Bila lima itu suami isteri merupakan perantaraan bagaimana Allah Subhanahu wa taala nak berikan kepada dia bantuan ke arah dia melaksanakan ibadat kepada Allah. Dan bandingan itu orang Islam dia lapang berkaitan dengan Islam. Tetapi orang kafir, dia tidak beriman kepada Allah. Dia kalau beritahu tentang Islam ni, kalau Allah tak nak beri hidayah kepada dia, dia tolak awal-awal lagi tolak. Tak terima dah. Macam zaman Nabi kan, sebut Islam ni, ustaz terima. Dengar je belum lagi. <laughs> Baik. Itu kalau orang nak bagi ya, uh, bahagian oleh Allah Subhanahu Wa Taala dua bahagian. Kalau orang Islam dengar saja beragama, agama dia terbuka, dia tidak ada masalah, bahkan dia gembira lagi. Dia ada masalah. Sebagai contohnya, kalau isteri dia dia gembira, suami dia datang kuliah dekat masjid. Suami dia balik lewat pun dia tak berhenti, dia tak marah. Walaupun dia tak pasal menunggu untuk buka pintu. Tapi kalau dia mun tak lapan tentang bab amal ibadat dia katakan lain kali balik lewat nanti ambil kunci buka pintu sendirilah. Ah ha, itu masalah. Jadi masalah pula. Bab balik lewat kerana pergi masjid. Ah ha, contoh eh. Baik bandingannya kalau orang kafir dia memang tak nak dengar, dia gelisah. Dia sukar untuk terima tentang eh, Islam ini. Walaupun dituntut kepadanya bukan dia untuk menganut Islam tetapi nak dengar dulu. Pun tak dengar dah, tak nak dengar dah. Itu orang kafir, ya. Tetapi orang Islam ke? Gembira. Jadi, harimau sekalian, salah satu cara selepas daripada Ramadhan ni, supaya kita ini berterusan, mampu untuk melaksanakan ibadat kepada Allah Pemulanya, bila kita dengar tentang bab agama ni, sebagai contohnya, hari Jumaat. Maka kita tidak rasa bahawa, oh hari Jumaat baru lagi, hari Jumaat, lah hari Jumaat pula dah. Atau mari jemaah ni, oh jem lagi. Dia masa susah nak terima. Apabila berkait dengan ibadat kepada Allah. Baik. Itu yang pertama. Yang kedua, sekalian. Allah subhanahu wa ta'ala beri bandingan. Badan sesiapa yang Allah subhanahu wa ta'ala tidak menghendaki dia. Untuk mendapat hidayah ayudil ayudil harajan ka'annama yasa'adu bis sama bila cerita tentang bab agama bab amal ibadat bab iman kepada Allah bab pahala dayiqan haraja dia punya hadir, dia diri dia rasa sampai rasa susah rasa gelisah ka'annama yasa'adu yus'adu fis sama bandingan Allah beri bandingan seperti yang mana dia itu nak naik ke langit sekalian nak naik ke langit tu tahu dah orang nak naik ke angkasa macam mana nak naik angkasa ni habis oksigen tu imam jadi semput, dengan apa agama diri semput, resah gelisah ya nampak kan? ini bandingan jadi untuk kita ni dapat melakukan amal ibadat ni bila dengar bab agama kita kena buang kalau ada rasa susah rasa rumit ya macam tak ada oksigen nak naik ke angkasa nak naik ke langit tu Allah Subhanahuwataala bagi apa ba? Bandingan kita hendaklah tenang ya hendaklah bagi sokongan tidak ada bah bantah itu yang pertama yang kedua semua sekalian ulama bincang bagaimanakah supaya kalau kita ada hati rasa susah nak melakukan amal ibadat rasa rumit maka dia kata di sini yang pertama sekali dia kata aksaruhum isti'dad perbanyakkan persediaan persediaan apa persediaan iaitu bekalan kita pada hari akhirat kelak dunia ni bukan tempat kita tinggal. Kena akui macam tu. Memang kita tinggal sekarang ni. Tetapi dunia ini bukan tempat kita tinggal. Dunia ini tempat kita untuk meninggal. Jadi kalau kita merasakan dunia ini bukan tempat untuk kita tinggal. Tempat untuk kita meninggal. Tempat kita tinggal di mana? Iaitu pada hari akhirat kelak. Ya? Maka akan lahir dalam jiwa kita ni satu perasaan untuk melakukan amal ibadat. Ada kisah yang berlaku kadang-kadang kita ni yang ada banyak harta bila kita dah berumur harta ada banyak. Dia bagi harta kepada anak-anak, orang tanya, "Bang, bagi harta pada anak-anak ni, kereta bagi anak, tanah tu bagi anak, rumah tu bagi anak." Abang, apa lagi yang ada atas dunia? Ha, dia kata, saya tak lama dah. Ha, tengok, miskin. saya tak lama dah. Berapa lama lagi saya boleh hidup? Ya. Maka saya berilah kepada zuriat saya, pewaris saya untuk mereka mewarisi pula. Untuk mereka hidup di atas dunia. Saya ini tidak akan tongkat langit. Ha, bahasa tongkat langit maka tidak akan kekal selama-lamanya. Maka kena fikir istiadat persediaan untuk mati. Kena ingat mati. Kalau ingat mati, barulah dapat kita untuk melaksanakan ibadat. Dan ingat mati ni anda sekalian, salah satu caranya bila umur banyak. Sebab orang yang mati biasanya kelaziman. Orang yang mati ni umur banyak dulu. Dah. Tengoklah dekat daftar jabatan pendaftaran negara. Ya. Yang mati siapa? Yang umur banyak dulu. Sebab itu kalau umur banyak, kalau dia meninggal orang kata oh, berapa umur dia? Umur dia 90 tu Haji. Okey, boleh accept, boleh terima. Itu yang pertama tanda mati. Yang kedua tanda mati ni sakit. Bila orang mati, kita akan nak tahu dia ni sakit apa. Selagi so, mana tak jumpa, orang tak beritahu dia sakit, maka kita akan tanya orang tu, tanya orang ni, tanya orang tu, tanya orang ni kadang-kadang Al-Fatihah tu datang kemudian. Sakit dulu tanya. Tak. Bila kita dengar bahawa oh dia ni sakit dia masalah stroke tiba-tiba. Oh, kita boleh terima. Jadi petanda untuk kita ingat mati sekalian, apabila kita ada penyakit. Apatah lagi penyakit yang memudaratkan. Maka kita akan ingat kepada ke kematian. Itulah satu cara selepas Ramadhan ni untuk membawa penerusan kita melaksanakan ibadat kita hendaklah ingat bahawa apa-apa yang berlaku kepada kita yang menjurus kepada penyebab yang membawa kepada kematian yang menjadi satu kelaziman barulah ada semangat untuk kita melaksanakan ibadat kepada Allah dan ingat kepada kematian ini kita hendaklah laksanakan dengan cara kita mengingati Allah. Sebab itu pada hari Jumaat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila zikrillah." Apabila kamu diajak, diseru ajakkan untuk solat berjumaat, solat Jumaat kita panggil jemaat orang Melayu kan? Dia Jumaat. Fas'au ila zikrillah. Hendaklah kamu ini bersegera mengingati Allah. Ingat kepada Allah. Kerana apa? Kerana ingat kepada Allah itu merupakan lambang salah satu cara kita untuk melaksanakan ibadat kepada Allah. Dan di antara petanda Al-Imam An-Nawawi rahimakumullah antaranya orang yang ingat kepada Allah ini dia menyebut Allah. Menyebutnya dia panggil zikir. Sebab itu di masjid-masjid ada pengajian kita Al-Azkad Al-Imam An-Nawawi. Al kita kena banyak mengingati Allah. Mengingati Allah ini caranya macam mana? Kita menghadiri majlis ilmu. Kita membaca Quran. Al-Quran itu datangnya daripada Allah mengucapkan kalimah Allah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kita tahlil la ilaha illallah dan ingat Allah ini adalah merupakan lambang orang yang jiwa hidup orang yang mengingati kematian maka dia ini adalah merupakan orang yang cergas iman dia ke arah mengingati Allah bandingannya dikatakan bahawa orang yang mengingati Allah ni ...upama seperti ikan yang berada di dalam air. Cergah. Lah. Semangat. Lah. Mengingati Allah. Ada ke ikan yang tak cergah dalam air? Ada ustaz. Ikan plastik. Ikan plastik ini tak ada nyawa. Ingat <tuk> kira, kira ikan plastik itu hiasan je. Ini ikan yang berada di air. Maka kalau kita tak ingat Allah. Apa kita? Ingin? Ini jadi macam ikan plastik. Eh? Dah berada di dunia ni Allah berikan peluang Besok hidup lagi Pulau depan hidup lagi ya. Kalau ikan itu berada di air Tidak bergerak Ikan walaupun dia berada di air Ikan ni kalau tak bergerak Lemah juga dia Dia naik, dia turun, dia naik, dia turun Dia naik, dia turun Kita ni kalau berada atas dunia Ibadat tak buat Bukan lemas, gagal pada hari akhirat kelak. Itu permasalahan dia itu yang kedua almuskil. Yang ketiga ajma' sekalian supaya kita ini senantiasa mengingati Allah. Hendaklah kita ini mendalami apa yang Allah tuntut untuk kita lakukan. Antaranya apa yang kita perlu mendalaminya? Antaranya yang Allah tuntut untuk kita lakukan iaitu Allah bawa datang iaitu al-Quran. Habis itu ustaz nak pergi belajar Al-Quran ke? Ya. Nak pergi cari apakah maksud Al-Quran ke? Hasrat Al-Quran. Sekarang ni buang masa pergi cari. Ya. Bukan masa kita tengah hari ini yang pergi cari. Sekarang ni kita bersama-sama orang yang sudah mencari. di tepi-tepi masjid kita tu banyak tafsir-tafsir macam-macam. Macam-macam ada kitab-kitab, buku-buku yang diterjemahkan. Biarlah kepada ulama-ulama yang dulu yang men menyelongkar, yang mengkaji kitab-kitab. Ya. Kita ini bukan masa dia untuk mengkaji, nak kaji sampai bila? Ya. Kita ini kebersamaan dengan orang yang mengkaji, dengan orang yang membincangkan, orang yang cuba untuk menyebarkan. Jadi caranya macam mana? Bersamalah dengan orang-orang yang salih. Bersamalah dengan ahli ibadat. Bila ditanya bagi dia Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat tanya Nabi dia, "Ya Rasulullah, aku ni pada hari akhirat kelak kawan aku siapa?" Maka Nabi beritahu kawan kamu itu sebagaimana kamu berkawan atas dunia. Jadi kita kena banyak berkawan dengan orang yang soleh, orang yang berada di masjid, orang-orang yang baik akhlaknya, orang-orang yang kuat ibadahnya, orang-orang yang ada ilmunya, maka kita akan bersama dengan mereka pada hari akhirat kelak semua sekalian. Mereka di tempat di tempat yang baik, maka kita akan bersama-sama di tempat di tempat yang baik. Habis Ustaz, kalau saya ni lampu dekat rumah rosak, nak pergi cari wayang mai macam mana? Dia bukan ahli ibadat, dia orang yang teknikal. Tak, untuk keperluan dunia tu kita perlu. Tidak ada masalah nak berniaga. Berkongsi perniagaan tidak ada masalah. Nak baik kereta tidak ada masalah. Itu keperluan dunia. Tetapi kita hendaklah cari yang akhirat tu, iaitu secara berlebihan daripada yang du, yang dunia. Sebab apa dunia ni nak hidup sementara. Yang akhirat untuk ke? kekal. Bukan kita nafikan du, dunia. Bukan suruh sisihkan. Tapi yang menjadi masalahnya lebih lebih menjadi satu uh, malapetaka dalam hidup Semuanya orang kelilingnya dunia belaka. Bila mati dia, hak dunia tersebut tak pergi semayang jenazah pun dekat dia. Ha, jadi masalah. Ya. Jadi, pengakhirannya hanya dia dapat dunia saja. Jadi caranya sama-sama kita cari orang di sekeliling kita. Orang-orang yang sah. Yang sah oleh iaitu kawan itu. Kawan dunia, kawan akhirat. Ha, kawan dunia, kawan ah, akhirat miskin. Baik. yang yang selanjutnya al-jemaah sekalian hendaklah kita melaksanakan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala ini sebelum sampai mati. Kalau dah sampai mati tak boleh memberi apa-apa maksud. Sebagai contohnya Firaun. Ah Firaun al-jemaah sekalian, Sewaktu dia nak tenggelam di Laut Merah. Qala ya. amantu billah. Aku beriman kepada Allah tapi Allah tak terima kerana sudah ter terlewat. Ha, kita ni bila ada orang kata kalau sakit lah kita kalau kita katakan ajma sekali pada tengah hari ni sakit kanser lah. Ha, tahap 4. Orang oh, baru tahap 4 baru nak ibadat kepada Allah dah terlewat. Jadi jangan tunggu sampai tahap kritikal baru nak nak beribadat kepada Allah. Baru sampai ya, tahap itu mulalah nak mencetuskan amal ibadat. Bila dah fizikal ni berada terlantar di hospital, barulah tulis wasiat nak sedekah, nak wakaf dan sebagainya. Jangan sampai ke ke situ alhamdulillah. Kerana apa? dah masuk selowi. Ha. Kenapa di situ kita tidak ada peluang, peluangnya amat amat sempit. Ketika kita nak berlaku kematian di saat-saat itu hanya kita perlu menambah amal ibadat, bukan baru nak mula. Ha. Kalau waktu di situ baru nak mula, penatlah jemaah Sebab apa? Allah kira bagaimana amalan kita ni terkumpul. Bagaimana kita dapat memperbanyakkan amalan bukan bagaimana kita ini baru nak mula amalan. Kerana Allah kira daripada kita hidup sehingga kita mati bukan Allah kira sewaktu kita nak mati amalan. Jadi elakkan bila dah rasa tak ada peluang untuk hidup barulah bergegas untuk melaksanakan ibadah. Jadi itu yang kita kena jelas. Kalau kita adanya sebagaimana yang saya kongsi pada tengah hari hari ini insya-Allah bersama-sama orang yang soleh ingat kepada kematian ingat kepada Allah selongkar ilmu-ilmu Allah ya jangan melakukan amal ibadat sewaktu di akhir-akhir kehidupan insyaallah kita akan berjaya pada hari akhirat kelak amin ya rabbal alamin aqul qauli hadza astaghfirullah azimi walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh